Dan penduduk kampung Telian di Muka Sarawak mahu projek pembinaan sekolah di kawasan itu dipercepat. Mereka mendakwa lebih 10 tahun anak-anak terpaksa menumpang di sekolah kebangsaan Muka yang jaraknya lebih kurang 5 km dari kampung itu. Keadaan jalan yang tidak baik serta tiada pengangkutan awam, penduduk berharap kewujudan sekolah di kawasan berkenaan dapat meringankan beban mereka. Kami nak pasal sekolah SMP SHSK Kampung Telian supaya dipercepatkan sebab kami menumpang sudah terlalu lama dekat SHSK Muka. Kekurangan sekolah kampung kami ada, Kampung Telian ada kekurangan sekolah, tidak ada sekolah. Dulu ada sekolah tapi sekarang tidak ada, berpindah ke tempat lain. Itulah yang kami minta. Harapan penduduk di daerah N51 Bulan ini adalah untuk meneruskan perjuangan BN untuk memajukan tahap sosioekonomi rakyat. Bagi penduduk di kawasan N51 ini, tumpuan sekarang bagi meneruskan perjuangan Barisan Nasional untuk memajukan tahap sosioekonomi rakyat. Tentang jalanlah, pasal jalan dekat Muka lah, pasal jalan kampung lah. Mesti macam kami, kampung kami ya, dekat kampung kami Telian, kami kurang jalan lah. Sebab jalan pergi rumah kami dekat kampung Telian tu, sebab lama sudah kami minta, belum lagi orang bagi. 13,233 pengundi akan menunaikan tanggungjawab masing-masing memilih wakil rakyat baru pada Sabtu.